Assalamualaikum. Saya Azri Chano, Managing Director 365 Assist. Saya Syafiq Azmi, CEO 365 Assist. Hai, saya Lin daripada Account Department. Okey, terima lagi petang baru balik. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Yusof daripada bahagian operasi. Hai, saya Zahira daripada Customer Service. Hai, saya Ika dari HR Department. Kami dari 365 Assist mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay home.